Boleh kau ada isteri bersedekah tanpa pengetahuan suami, duit suami ya. Atau nak beli apa-apa barang kena minta izin dulu. Ya, kena minta izin lah piti orang. Bituk laki ambo, ke ambo. Eh jangan tok laki kita bukan piti kita. Piti hak-hak nafkah tu lah piti kitanya. Ambil guna piti nafkah demo lah awak belinya. Apa nak guna piti hak dalam bit duit tok laki laginya. Eh, jadi kalau nak guna piti tok laki hak bukan hak kita, maka kena minta izin sekalipun bersedekah. Kalau dia sedekah dengan tidak minta izin, apa hukum dia? Hukum dia, tok laki boleh pahala, dia tak boleh pahala.